Hassan Karim luah rasa Syukur MPP PKR tidak kenakan tindakan terhadapnya. Wan Fayhsal rayu PM Anwar salur terus bantuan keuangan kepada wakil rakyat. Pemberi maklumat dedah rakaman penuh libatkan beberapa adun berkait skandal rasuah. Adun Kemasik lapor polis tepis dakwaan berlaku manipulasi daripada PAS. Syed Saddiq nafi dakwaan minta Khairul Aming buat audit laporan keuangan banjir. Dan Shafee Abdullah dakwa PDRM dan SPRM tidak berminat cari Jho Low. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi Extra. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim berterima kasih dan bersyukur kerana Majlis Pimpinan Pusat MPP PKR memutuskan tiada tindakan diambil terhadapnya. Bekas pengerusi PKR Johor itu menganggap keputusan tersebut sebagai satu penghormatan atas kesetiaannya kepada parti selama ini. Katanya, selama ini beliau telah meluahkan apa yang perlu diluahkan, namun pengalaman itu mengajar dirinya terhadap apa peranan sebagai anggota parti dan ahli parlimen. Pada 21 November lalu, Hassan dilaporkan mengesahkan dipanggil Lembaga Disiplin PKR berhubung kenyataannya itu dan turut dipanggil untuk memberi penjelasan. Menurut sumber PKR, Hassan dilaporkan disiasat parti berhubung dakwaan menghina Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim yang memiliki saham kedua terbesar dalam U-Mobile selain mengkritik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ditanya sama ada akan meneruskan kelantangannya atau lebih berhati-hati mengkritik selepas ini, Hassan berkata secara asasnya beliau dilahirkan sebagai seorang yang bebas. Ahli Parlimen Machang Wan Fayhsal Wan Ahmad Kamal memohon Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk membenarkan bantuan keuangan disalurkan terus kepada wakil rakyat di kawasan terjejas banjir. Itu kerana kerenah birokrasi untuk mendapat bantuan daripada pejabat unit penyelarasan pelaksanaan ICU menyebabkan masalah yang boleh diselesaikan segera berlanjutan. Katanya dalam sidang media, masalah yang boleh diselesaikan seminggu berlarutan menjadi sebulan. Malah banyak rumah penduduk di beberapa kawasan di Kelantan seperti Pasir Mas, Tumpat dan Rantau Panjang yang mengalami kerosakan total loss. Justru beliau menuntut belas ihsan Perdana Menteri selaku Menteri Keuangan yang mengamalkan falsafah madani untuk memberi bantuan banjir terus kepada wakil rakyat. Sementara itu, Wan Fayhsal juga mencadangkan kepada agensi kerajaan atau mana-mana pihak swasta yang ingin membantu mangsa banjir menghantar bekalan selain makanan seperti pakaian dan keperluan asas lain. Dalam perkembangan terkini skandal rasuah yang didakwa berlaku di Sabah, pemberi maklumat mendedahkan rakaman video penuh yang melibatkan beberapa ahli Dewan Undangan Negeri. Menerusi laporan Malaysia Kini, pemberi maklumat mendakwa video itu merakam perbincangan mengenai pemulangan wang suapan yang diberikan kepada ahli politik untuk mendapatkan sokongan bagi permohonan lesen penerokaan perlombongan. Rakaman tersebut yang dibuat pada Januari tahun ini berlaku selepas pembatalan lesen itu. Pendedahan video-video itu dibuat tidak lama selepas peguam terkenal Muhammad Shafee Abdullah mengumumkan penlibatannya dalam kes itu. Shafee yang mewakili pemberi maklumat secara pro bono sukarela demi kepentingan awam mahu menetapkan duluan untuk melindungi pemberi maklumat dalam kes berprofil tinggi. Shafee berkata anak guamnya memilih untuk mendedahkan rakaman penuh setelah menerima respons mengecewakan daripada pihak berkuasa mengenai perlindungan bawah Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Terdapat dua video perbualan terbaru antara pemberi maklumat dan Menteri Keuangan Negeri Masih Dimanjun yang juga merupakan Setiausaha Agung Gagasan Rakyat Sabah GRS. Semasa perbualan, Masidi bersetuju dengan pemberi maklumat bahawa isu lesen perlu diketepikan buat sementara waktu kerana projek perlombongan telah menjadi kontroversi. Video kedua pula melibatkan Adun Sindumin Yusof Yaakob yang sebelum ini menyalahkan
menyalahkan kecerdasan buatan AI apabila ditanya tentang klip audio 17 saat yang diserahkan pemberi maklumat kepada SPRM dan didakwa menyerupai suaranya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kemasik, Saiful Azmi Suhaili membuat laporan polis bagi menafikan dakwaan berlaku manipulasi daripada PAS berhubung bantuan diberikan kepada mangsa banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Kemasik di Dewan Undangan Negeri Dun berkenaan. Katanya, rakaman video yang tular tentang dakwaan itu adalah tidak benar sama sekali dan memohon pihak polis mengambil tindakan terhadap pengfitnah. Beliau berharap fitnah sebegitu tidak dibuat memandangkan pihaknya telah berusaha untuk bersama-sama membantu mangsa banjir. Malah beliau berkata sepatutnya apa yang perlu dilakukan ialah dapat memberi khidmat yang terbaik dan memberi keselesaan kepada semua dan bukannya mempolitikkan atau menimbulkan sesuatu isu yang tidak sepatutnya untuk memburukkan keadaan. Susulan itu beliau mengharapkan pihak polis akan membuat siasatan lanjut berhubung perkara berkenaan. Terdahulu tular di media sosial mengenai video berdurasi 15 saat yang memaparkan bantuan ditukar ke dalam plastik berlogo PAS oleh beberapa individu yang berpakaian sebagai sukarelawan JKM di PPS. Ahli Parlimen Muar menepis dakwaan berhubung isu amaran yang dikeluarkannya terhadap pempengaruh Khairul Aming untuk melakukan audit laporan keuangan banjir. Syed Saddiq Syed Abdullah menerusi ucapan di laman X berkata, dakwaan palsu itu dimuat naik oleh akaun palsu dipercayai milik penyokong Pakatan Harapan PH. Katanya itu adalah fitnah dan penipuan dan beliau tidak pernah sekalipun mengeluarkan kenyataan negatif ke atas idola anak muda. Justru beliau menyeru akaun palsu yang dipercayai penyokong PH itu untuk tidak perlu mengalihkan perhatian rakyat dengan fitnah provokasi itu. Mengulas lanjut, Syed Saddiq berkata, kerajaan perlu mengambil tindakan segera untuk menghapuskan akaun tersebut bagi mengelakkan daripada fitnah daripada terus berleluasa. Polis Diraja Malaysia PDRM dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sebenarnya tidak berminat untuk mencari keberadaan Jho Low. Peguam Shafee Abdullah mendakwa sekiranya Jho Low dibawa pulang ke Malaysia, Najib Razak akan dilepaskan dalam kes pendakwaan skandal 1MDB yang dijalankan ketika ini. Menurutnya, semuanya akan terbongkar di mahkamah kerana Jho Low adalah pelakunya dalam kes tersebut. Baru-baru ini Muhammad Shafee mendakwa beliau percaya Jho Low kini bersembunyi di Myanmar yang bergolak. Beliau menyimpulkan perkara itu berdasarkan soal balasnya terhadap bekas penasihat undang-undang 1MDB Jasmine Lu yang pernah dianggap sebagai proksi Jho Low. Namun Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein dalam maklum balasnya berkata, PDRM tidak mempunyai sebarang maklumat tentang keberadaan Jho Low yang didakwa kini bersembunyi di Myanmar. Sekian untuk edisi Extra ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.